بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله Ucuh bhi ajma'in wa beri saya sahur dan saya akan beri anda satu tumpuan. Terima kasih. pertama lafaz syukur kepada Allah kasih. Terima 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 kasih. kali pertama eh, Uh, hmm. di page institute uh, yayasan inisiatif membangun pendidikan dan amal kebajikan ataupun nama dia yayasan impact uh, dan uh, yayasan impact ni dan kita bersama-sama dengan uh, yayasan institute pengajian al-Quran IPAC alhamdulillah. Alhamdulillah uh, kita syukur pada Allah Subhanahu taala dengan ruang yang kita diberikan kita dapat bersama-sama untuk eh uh, bicara santai pada hari ini yang mana kita akan bicarakan uh, berkaitan dengan uh, ibadah korban dan akikah dan insyaallah pada tahun ini hmm. uh, pada 31 Julai 2020 bersamaan dengan 10 Zulhijjah 1441 Hijrah uh, kita akan sama-sama menyambut Aidil Adha alhamdulillah tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, sementara itu bolehlah untuk sama-sama uh, like uh, dan share Uh, PH Institute uh, Yayasan Inisiatif Pembangun Pendidikan ini Yayasan IMPACT Untuk sama-sama uh, kita berkongsi kebaikan pada petang ini insyaAllah Dan Alhamdulillah untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian Kita rasa cukup bertuah pada petang ini uh, Kerana hari ini kita bersiaran dengan uh, teman kita yang jauh di sana Iaitu di Kemboja uh, Bersama-sama kita ada yang berbahagia Al-Fadil uh, Ustaz Syafi'i Uh, yang merupakan mudir uh, di Madrasah Darul Huda uh, Kemboja. Apa khabar Ustaz? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hmm. Macam mana Ustaz suasana di sana? Ya, suasana di Kemboja macam mana? Di, di sekarang ni hujan ni, petang gelap, kelam dah hujan ni sekarang. Ni musim hujan sekarang. Oh, hujan eh sana. Ay, ay, ay. Ya ya ya. Hmm. Baik, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian insya uh, InsyaAllah uh, hari ini kita akan uh, bicara santai uh, bersama dengan Ustaz Syafi'i uh, Sebelum kita masuk kepada topik kita pada petang ini iaitu berkaitan dengan ibadah korban dan akikah dan teman-teman, tuan-tuan dan puan-puan juga mungkin uh, boleh bertanya di ruangan uh, page kita sekiranya ada soalan uh, dan sekiranya ada masa kita boleh Uh, ajukan soalan kepada ustaz uh, dan bicara santai kita ini uh, uh, mungkin tidak mengambil masa yang lama uh, untuk kita berkongsi pada petang ini insyaallah. Okey ustaz sebelum saya nak masuk kepada topik perbincangan kita uh, santai berkaitan dengan uh, tajuk kita betul ibadah Korban dan akikah. Uh, mungkin ustaz boleh taaruf sedikit uh, berkaitan dengan ustaz dan juga mungkin berkaitan dengan uh, madrasah Darul Huda di itu sendiri. Silakan ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba' Alhamdulillah. Mula-mula uh, kali saya ucapkan syukur kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya ucap hormat kepada Ustaz J. Ruzaihan dan kepada muslimin muslimat dan pandangan-pandangan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah saya ambil peluang sedikit taaruf untuk mengenal diri saya dulu uh, saya ialah ustaz Syafi'i bin Muhammad sebagai mudir madrasah Darul Huda Kampung Terbang Tom Mukim Serai Kerasang Daerah Siempong Wilayah Tengtrang Alhamdulillah secara ringkas ya di dalam kampung ini kalau bilangan keluarga sekarang ialah 95 keluarga. Ya Alhamdulillah saya membangunkan di Pono ini ialah nama Pono Madrasah Darul Huda pengajian kitab-kitab. Tetapi cara kaedah yang saya mula-mula mengajar di Madrasah Darul Huda ini budak-budak yang tak pernah dan tak pandai belajar dan tak pandai Al-Quran uh, saya mengajar kaidah abahata. Hatta. Uh, ialah yang uh, cara pengajian dan mendidikkan untuk budak-budak ini yang mahir segi Al-Quran. Ya masalah belajar kalau budak-budak yang yang pandai yang mahir segi Al-Quran kalau kita nak baca kitab lagi mudah, senang dan cepat budak itu. Sebab itu cara kaedah, cara nak mengajar budak-budak ni ya ada banyak kaedah. Uh, dulu cara kaedah Baghdadiyah dan macam-macam cara kaedah mengajar budak-budak yang tak faham Quran lagi. Tetapi di matrasah Darul Huda ini, segi budak-budak yang tak mahir dan tak pandai belajar lagi, saya mengajar kaedah Aba Hatta. Uh, segi uh, di I5. Ya, Alhamdulillah berkembang dan budak-budak yang untuk belajar sekarang di Matrasah Darul Huda ini sekarang ialah 140 orang. Sekali campur lelaki dengan perempuan. Semua ialah budak-budak untuk mari rehat dan mari tidur di matrasah dan di asrama di Pono ini. Alhamdulillah. Maka ini berkembang dan bermaju sehingga sekarang dan masyhur Pono sebab ada bantuan dan sumbangan daripada muslimin dan muslimat dan ustaz dan ustazah dari Malaysia khususnya kepada yayasan Aifai alhamdulillah ya inilah saja taaruf secara ringkas-ringkas untuk ambil masa yang sedikit ini alhamdulillah ucap terima kasih dan ini uh, tengah hujan di Kamboja ni ustaz tengah hujan ni sekarang ni Ya, hujan. Oh, tak hujan eh? Ya, ya, tengah hujan. Oh, Alhamdulillah. Uh, so, maknanya Madrasah Darul Huda ini uh, terletak di wilayah Stone Trang eh? Stone Trang, ya, ya. Kemboja. Ya, ya, Kemboja. Saya mungkin cerita sikit uh, dari sudut uh, latar pendidikan Ustaz Ustaz. Latar pendidikan Ustaz, belajar di mana sebelum ini? Tengah uh, jam ya, Ustaz. Ya, ya. Yang cara masalah budak-budak belajar di sini ya, yang yang dapat saya hantar di belajar di Malaysia ramai budak-budak belajar di Terengganu dan di KL ramailah dan mari budak-budak belajar di Matrasah Darul Huda ini. Dan semua budak-budak belajar di sini mari dari yang jauh kampung di wilayah Kampung Cham, Tepung Kemum mari tu, duduk dan tidur di sini. Bulan-bulan uh, yang tak balik sekarang. Okey, Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz uh, sebagai ta'aruz awal perkuasaan uh, kita pada petang ini. Uh, syukur Alhamdulillah uh, Madrasah Darul Huda uh, berkembang hasil sumbangan tuan-tuan, uh, perempuan, orang ramai dan Alhamdulillah uh, kaedah pengajian Al-Quran dan juga fardu'ain dan pengajian kitab juga dapat berkembang di Madrasah Darul Huda dan kita doa lah uh, supaya Madrasah Darul Huda Ustaz Syafi'i uh, uh, dipermudahkan urusan uh, dan diberi Insya insyaAllah. Baik Ustaz. Uh, kita nak masuk topik kita hari ini uh, mungkin ustaz boleh bagi sedikit uh, secara ringkas uh, maksud sendiri ibadah korban dan akikah itu sendiri apakah maksud ibadah korban dan akikah ya. terima kasih Ustaz ya masalah secara ringkasnya ibadat korban ialah satu ibadat untuk menghampir diri kita kepada Allah dengan sembelih binatang yang tertentu dan syarat-syarat yang tertentu Maka maksud ibadat kurban ialah nak menghampirkan diri kita kepada Allah Sungguh semua ibadat, ibadat-ibadat taat boleh menghampirkan diri kita kepada Allah Tetapi sebab ibadat kurban ini yatan lebih kuat Untuk menghampirkan, mendampingkan, mendekati diri kita kepada Allah Itulah dipanggilkan ibadat kurban ini Udahaya, Ataupun dikatakan ibadat kurban Adapun cara akikah, akikah ialah satu amalan yang disemulai binatang sebab dapat anak. Ini menunjuk kata maksud akikah kerana nak syukur nikmat Allah Ta'ala beri kepada kita dapat anak. Maka tiap-tiap yang kita dapat nikmat kita sebagai orang Islam pernah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka cara syukur orang Islam ialah kita semula binatang untuk buat akikah. Dan satu lagi hikmat bagi cara akikah ialah untuk kita buat akikah ini untuk bagi anak kita ini boleh kenal kepada ibu bapaknya dan boleh syafaat kepada dua ibu bapaknya. Maka panggilkan itu akikah. Dan kurban ini satu lagi ialah untuk buat jadi kenderaan. Beza sikit. Kalau kira dengan hukum fiqah, ia bilang kurban dengan akikah ni ialah tak gapak sekali. Sebab syarat kurban dan syarat akikah ni sama. Segi binatang dan segi umurnya sama. Dan farak mana bezanya kurban ialah untuk buat kenderaan kita di hari akhirat dan Akikah ialah anak sebagai boleh syafaat kepada ibu bapaknya masuk di dalam ashabikun di hari akhirat nanti. Inilah maksud ibadat kurban dan akikah. Alhamdulillah maknanya ibadat kurban ini untuk salah satu usaha kita takarub ila Allah untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya mungkin saya bercerita kepada kita sedikit Uh, dari sudut uh, peristiwa yang terturunnya apa fadilat ibadah korban itu sendiri peristiwa ya. apa yang apa yang ibadah korban itu sendiri lah Ustaz Ya masalah ibadat kurban ini mana fadilatnya kuat mana besar sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man salla salatana wa nasaka fahuwa minna Wa man lam wa man lam yusalli مِنَّا wa lam yutahi fa laysa minna in kana ghaliyan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla salatana barang siapa bersalat seperti salat aku dan beribadah seperti ibadah aku." Rasulullah berkata, "Fa minna." maka ia daripada umatku. Rasulullah bersabda lagi, "Wa man lam yusalli dan barang siapa tidak sol solat seperti solat aku dan walam yudhi dan ia tidak melaksanakan ibadat kurban." Nabi tidak solat seperti solat aku dan ia tidak melaksanakan tidak buat ibadat kurban. Nabi fa falaisa minna. Maka ia bukan daripada umatku. Jika adalah orang yang mampu untuk buat ibadat kurban. Tetapi ia tak buat ibadat kurban. Ia tak buat kurban. Ia tak melaksanakan ibadat kurban. Maka Nabi kata bukan daripada umatku. Maka menafidik fadilatnya begini. Maka masalah fadilat kurban ini besar. Sehingga untuk berlaku... Walaupun kita umat akhir zaman, umat yang terakhir, nabi yang terakhir, nabi kata la nabi ya ba'di. Tidak ada nabi selepas daripada aku. Tetapi nama umat akhir zaman ini masyhur daripada umat-umat yang dulu. Sehingga Nabi Daud alaihi salam bertanya kepada Rasul, kepada Allah Subhanahu wa taala kata Ilahi Ma'awab man Dha'ha min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Daud bertanya kepada Allah, Wahai Tuhanku, bagaimanakah ganjaran, bahla mereka yang berbuat kurban, yang melaksanakan ibadat kurban daripada umat Nabi Muhammad, bosah mana? Ganjaran bagaimana? Maka Allah subhanahu wa taala ber, uh, berkata tawabuhu utiyahu bi kulli sya'ratin asyaru hasana min jasadihi asyaru hasana Allah Ta Allah Ta'ala firman bahlanya dan kanjaran umat Nabi Muhammad apabila dia melaksanakan ibadat kurban aku beri bahlanya tiak tiak bulu sa'ukat bulu di atas jasadnya, di atas tubuhnya Sepuluh kebajikan Satu orang yang ada di tubuh kita Sepuluh kebajikan Dan sepuluh Dan Allah Ta'ala menghapuskan dosa Sepuluh ke, ke, uh, kejahatan Dan Allah Ta'ala mengangkatkan Sepuluh darjat Seorang bulu yang tumbuh di diri kita Maka sebab itu mana sunatlah orang yang melaksanakan ibadat kurban kita jagalah bulu-bulu kita bulu, jangan cukur lagi jangan menakuti kuku lagi Gak kuku lagi ya, ini fadilat dan pahalanya sehingga Rasulullah sehingga Allah Taala firman lagi ama alim taya daud ama alim taya daud uh, An-nadu an-nadu haya hial wa tarfaul balaya. Allah Taala kata, adakah engkau tidak ketahui wahai tahu? Sesungguhnya ibadat kurban itu ialah jadi kendaraan dan boleh menolakkan bala yaumal qiyamah di hari kiamat. Inilah ganjaran dan peristiwaan berkaitan dengan ibadat kurban ganjaran dan pahalanya banyak sekali. Maka itulah kita semua semoga Allah Ta'ala ganjaran yang kita belanja dan menghabiskan duit untuk beli lembu untuk buat korban. Kita terima pula di hari akhirat ganjaran yang sangat besar. Inilah fadilat dan pahalanya. Sehingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Azimu tohayakum. Azimu tohayakum fa innaha matayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Rasulullah bersabda, "Azimu, hendaklah kamu membesarkan ibadat-ibadat kurban kamu kerana bahwasanya kurban itu boleh buat kenderaan, man boleh buat kenderaan di atas titi di hari akhirat nanti." Inilah kita duduk dalam dunia pun kalau kita tak ada kenderaan ni, supaya tak ada kaki. Nak gimana pun susah Maka ibarat orang yang tidak ada kenderaan Dipanggilkan orang yang tak ada kaki Nak jalan ke mana susah Lebih-lebih lagi di hari akhiran Maka jadi kenderaan bagi kita di hari akhiran Ialah sebab kita uh, melaksanakan ibadat kurban Inilah kodilat Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Tentu ada apa-apa yang dirahmati Allah sekalian Mana-mana yang baru mengikuti uh, siaran live kita ini sekarang ni kita bersama-sama dengan Ustaz Syafi'i uh, iaitu mudir di Madrasah Darul Huda Kemboja. Dan hari ini kita bicara santai berkaitan dengan uh, ibadah korban dan juga akhirkan insya-Allah. Dan untuk belahan semua kita juga uh, melaksanakan program uh, ibadah korban uh, khususnya di Kemboja uh, di bawah Yayasan Impak dan Yayasan IPAD. Uh, khususnya kita melaksanakan ibadah korban ini di Madrasah Darul Huda Kemboja itu sendiri. Baik Ustaz, saya nak tanya Ustaz sikit. <coughs> Okey, uh, ini khususlah saya nak sentuh di Kemboja lah. Uh, kita difahamkan bila di Kemboja itu sendiri, uh, bila ibadat korban dibuat, maknanya uh, daging korban itu satu peristiwa setahun sekali jumpa daging, kan? Ya, ya. So bagaimanakah uh, ibadat korban yang dibuat di Madrasah Darul Huda ini, Pemafaatan uh, pemanfaatan dia adakah sama dengan yang lain ataupun berbeza? mungkin saya boleh cerita sikit uh, tentang uh, pelaksanaan uh, ibadah korban tu di Madrasah Darul Huda. Silakan Ustaz. Ya, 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 ya. ya, ya, ya. ya, ya. ya Alhamdulillah uh, biasa korban di Kamboja ni dalam mana masalah daging ni kurang orang makan lah. Bukan katanya orang yang tak makan. Makan tapi yang tak mampu untuk nak beli daging mari makan hari-hari. Hanya setengah-setengah orang tunggu untuk korban ni lah. Lepas tu masalah kurban yang di dalam kampung ada seorangnya setengah ada seiko. Lepas tu dalam satu kampung ni biasanya ada menanya kebanyakan di kampungnya bahagi dalam satu keluarga dalam ada tengah satu gram ada setengah dua gram. Maka disebab dengan makan pula nyana, satu mana sehari ataupun dua hari itu habislah daging kurban. Mananya beza. <coughs> Tapi nisbah Alhamdulillah di Matrasah Darul Huda di kampung Terobiang Thom ni beza jauh sih jauh. Sebabnya masalah yang budak-budak mari dok belajar sini, awal-awalnya belum kita buat jaga bekasam untuk makan setahun gini, jaga makan pucuk ubi, makan pucuk ubi kayu dan cara ikan kering telur. Hari-hari cara ikan kering dah makan, pagi, petang. Tetapi Alhamdulillah mari bezanya apabila raya haji gini, semua orang-orang kampung suka mari bantu sebabnya daging kurban ini boleh bekasan makan sampai setahun. Uh, sampai setahun untuk untuk budak-budak uh, belajar di Matrasah Darul Huda ini. Maka Alhamdulillah ini satu pengalaman dan satu ilmu yang orang kampung tak pernah tengok dan tak pernah dengar katanya boleh cara kurban ini bekasan boleh makan dapat setahun. Sehingga daging sekarang ada yang lebih sikit tak habis lagi itu Daging yang ada seperti yang baru semula. Daging yang baru-baru lagi. Ini nak bezanya nisbah dengan orang biasa je makan sehari dua hari. Tapi sekarang ialah sampai setahun daging kurban. Boleh manfaat budak-budak belajar. Sehingga Alhamdulillah lah segi yang dulu balik rumah ambil ikan kering. Ambil telur di rumah pun nak beli pun susah. Boleh panggilkan potong jadi balik rumah pun tak balik. Segi makan pun boleh makan daging hari-hari. Alhamdulillah. Ini boleh manfaat daripada penerima-penerima. Alhamdulillah. Saya ucap terima kasih. Sungguh-sungguh Allah lah yang membalasnya. Subhanallah. Maksudnya Ustaz, maknanya penyertaan uh, peserta korban ni, so, daging itu akan diperkasamkan dan manfaat itu sehingga setahun. Yang tak lupa masih ada lagi ke Ustaz? Daging itu? Masih ada lagi? Ya, ya. Alhamdulillah. Ya ada lagi ada sekali lagi eh ya, ragi ni. Alhamdulillah ha. subhanallah syukur alhamdulillah. Maknanya alhamdulillah uh, dengan penyertaan uh, korban Kemboja khususnya di Madrasah Udud yang dilaksanakan oleh IPAC dan IMP ini so daging ya, ya. itu akan diperkasamkan dan insyaallah uh, dan manfaat itu dapat dimanfaatkan di oleh uh, anak-anak madrasah. Uh, ya, jadi macam ya. mana ustaz uh, sebulan sekali ke buat makan ataupun macam mana tu? Saya buat bahagi ni dalam seminggu sekali. Seminggu uh, sekali. Tu. Ya seminggu seminggu dua kali bahagi daging ni. Saya buat dua, dua minggu dua seminggu dua kali bahagi. Saya bahagi Semang bukan bahagian. bahagi, sekali yang banyak saya bahagi sekali untuk sekadar makan is manggil depan kita bahagi pula kira dengan timbang kilo lah timbang gram. Uh. Okay, ha. maknanya uh, daging tu bila ibadah korban kan ramai orang berkorban So biasanya daging tu boleh bertahan 2-3 hari ataupun mungkin lama pun seminggu Tapi Alhamdulillah di Madrasah darul Huda uh, dengan uh, proses permekasaman yang disebut oleh Ustaz tadi So maknanya daging tu dapat dimanfaatkan sehingga setahun uh, ya. Pemanfaatan Alhamdulillah ya. uh, Ustaz sikit lagi, uh, mungkin Ustaz boleh sentuhkan sikit uh, Hikmah Hikmah-hikmah uh, dalam kita melaksanakan ibadah korban itu oh, ya, ya, Silakan ya. Ustaz ya. Ya Alhamdulillah hubungkai dengan hikmah hukum-hukum kurban, -hukum ibadah kurban ni banyak hikmah. Tetapi kita bilang dalam tiga dalam kitab al fiqhul Islami wa Adil Latih, ulama-ulama bilang hikmah ada tiga. Yang pertama ialah satu daripada hikmat ibadat kurban ialah kita nak mensyukurkan nikmat-nikmat yang Allah Taala beri kemudahan bagi kita. Nah, duit ke ataupun nikmat-nikmat yang ada bagi kita kita belanja untuk buat korban. Ini menyukur syukur nikmat yang Allah Taala beri pada kita. Dan yang kedua ialah setengah daripada hikmat korban ialah nak mensyukurkan umur kita. Sebab umur kita tahun lepas ni mana umur kita ni tak tahu lah mati bila tak tahu mana serah kepada Allah Taala. Tiba-tiba hmm. Allah Taala beri umur kita panjang sehingga sampai tahun ni pula. Maka kita keluar duit kita untuk buat beli, untuk buat kurban ini. Ila syukur umur kita yang ada, Allah Ta'ala beri umur panjang lagi. Maka dalam hikmat kita kurban ini pula, semoga Allah Ta'ala beri umur kita panjang pula sampai tahun depan kita kurban pula. Ini hikmat yang kedua. Dan hikmat yang ketiga ialah satu daripada kurban ini kita mana tak tahu jaga hikmatnya ialah Allah Taala mengkifaratkan segala kesalahan kita dan dosa kita. Inilah hikmat yang disyarakkan buat kurban bagi kita sebagai orang Islam. Ya, alhamdulillah nampaknya muslimin dan muslimat, saudara-saudari di Malaysia banyaklah on menyampai buat kurban sehingga harta mari sampai di Matrasah Darul Huda, sampai di Kamboja, Ya alhamdulillah semoga Allah Taala membalaskan dengan sebaik-baiknya Allah. Hmm. Ustaz ada satu soalan ustaz di Facebook kita ni daripada Hafizah Yusuf. Dia tanya bila ya ustaz uh, tidak dibenarkan untuk memotong kuku dan seumpamanya. Oh ya ya. Uh, Masalah potong kuku ni mana sunnah apabila kita masuk di dalam bulan Zulhijjah ni Banggikan uh, di sunnah kan jangan mana makroh lah bukan haram Masalah ni bukan haram potong kuku uh, Kalau kita potong katanya bukan haram Ini masuk di dalam kata hukumnya makroh kita potong kuku Ataupun kekak kuku di dalam uh, orang yang hendak buat perubahan ini khusus kepada orang yang hendak buat korban sahaja. Uh, uh, bukan mm -hmm. katanya ah, am secara umum, ini khusus kepada orang yang ada nak buat korban. So, bermulanya bermasuk uh, masuknya bulan uh, Zulhijjah. Bermakna kalau uh, bulan ini 22 hari bulan lah, hari Rabu inilah. Hari Rabu ni dah masuk satu Zulhijjah, Ustaz. Ya yeah, ya. Yeah. Hari Rabu ni dah masuk satu Zulhijjah. Itu maksudnya orang yang dah uh, yang niat berkorban So disunatkan untuk tidak memotong kuku sah eh. Ha, ya ya ya. Hmm. Baik. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang -puan dirahmati Allah sekalian, uh, itulah uh, seberingkas sedikit uh, banyak uh, berkaitan dengan uh, bicara santai kita. Uh, sekiranya ada soalan boleh uh, bertanya di ruangan Facebook kita insya-Allah. Tapi sebelum tu saya ingin mengambil kesempatan uh, untuk uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, yang mana uh, proses ataupun pelaksanaan uh, ibadah korban uh, penyertaan daripada tuan-tuan dan perempuan uh, kita di IPAM masih lagi membuka untuk penyertaan uh, dan insyaAllah untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan bagaimana proses pelaksanaan itu uh, di mana kita melaksanakan dengan pihak menterasan dengan SOP ataupun tata cara yang uh, dah tersusun lengkap uh, dan insyaAllah walaupun tahun ini walaupun uh, pihak IPAP pada hari ini tidak dapat untuk bersama-sama uh, di atas pasar Uh, pandemik covid-19 ini uh, tapi alhamdulillah wakil kita Ustaz Syafie di Madrasah Darul Huda sebagai wakil kita di sana uh, bersama dengan um, uh, pelajar madrasah dan penduduk insya-Allah akan melaksanakan uh, dengan sebaiknya dan kita mengharapkan uh, pelaksanaan ibadah korban ini uh, mengikut Uh, tata cara yang sepatutnya dan mencapai matlamat niat uh, orang yang melaksanakan ibadah korban itu sendiri. Yeah. So uh, di sana nanti uh, di pihak Ustaz Syafiq kita akan me mencari lembu yang sesuai uh, yang sepatutnya yang terbaik untuk ibadah korban uh, dan mungkin tim kita boleh tunjuk gambar yang yang uh, sesi lepas yang kita buat untuk makluman kepada tuan uh, apa para bandar moden. Penonton kita ini. Tim kita boleh ya, tunjuk ya. gambar ke? Ya ya insyaallah uh, tapi se sekarang ni hujan. Ha, ha. Ha. Ha insyaallah. Ya ya insyaallah. Hmm. Ah ha, ini ini yang kita buat pada tahun uh, lepas. Uh, untuk, um, tuan -tuan, eh untuk mana tuan-tuan eh daripada penompeng uh, untuk pergi ke madrasah Darul Huda ataupun di Stuntran itu mengambil masa dalam tempoh tujuh jam ha, mana tujuh jam perjalanan nak ke sana ha, mana ke, utak, ke atas lah ha, itu satu cabaran eh cabaran untuk kita melaksanakan amanah yang disampaikan oleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian insyaAllah dan kita akan uh, bersama dengan uh, berbincangan dengan uh, wakil penduduk kita bincang macam mana perasaan supaya memastikan mengikut cara yang kita laksana, yang kita laksanakan dan kita juga akan mengadakan solat hajat uh, solat hajat mohon Uh, supaya kelancaran ibadah korban kita berjalan dengan baik insya-Allah dan pada hari uh, hari raya akan sambut secara bersama-sama uh, menyambut hari raya Aidiladha dan selesai sahaja solat uh, hari raya Aidiladha kita akan memulakan proses daripada lembu uh, mengikut kepada uh, penyertaan nah ha, kita penyelahan lembu uh, lembu dan kambing dan seterusnya kepada bahagian melapa nah uh, Alhamdulillah uh, anak-anak madrasah kita membantu uh, dan juga akan bagi kepada bahagian untuk pemotongan daging uh, dan seterusnya yang paling penting adalah untuk bahagian pemerkasaman yang disebut oleh Ustaz Syafiq tadi yang mana manfaatnya boleh ha inilah eh kalau tuan-tuan tengok daging-daging uh, yang kita perkasamkan itu disimpan di dalam tong ini uh, dan insyaAllah, allah uh, ya penyebutan oleh Ustaz Syafiq dilaksanakan uh, dilaksanakanlah untuk mengambil mengikut uh, kiraan yang dibuat Puan sama daging ini. Alhamdulillah. Dan uh, pada sesi tengah hari ataupun sesi petang kita akan mengajihkan daging ker, uh, korban ini kepada hampir 90 kampung hmm. saya 90 keluarga. 95. 90 keluarga. 90 95. keluarga yang akan mendapat manfaat. 60 keluarga mendapat manfaat daging-daging uh, korban ini insyaAllah. Okay, alhamdulillah dan insya Allah kita difahamkan pada tahun ini juga wakil daripada kedutaan Kemboja akan turun bersama-sama insya Allah uh, untuk turun uh, uh, bersama-sama lah uh, di program kita pada kali ini insya Allah. insya Allah. Dan kita juga akan adakan doa tahlil dan salamak lah uh, kepada para uh, penyumbang penyumbang yang menyertai berkorban pada kali ini insya Allah. Hmm. Okay. Untuk kepada tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah kita masih lagi uh, membuka penyertaan kepada mereka yang berminat. Okey ustaz, uh, akhir kata daripada ustaz, mungkin ada apa-apa ucapan akhir daripada pihak ustaz? Uh, ya, Sila. ya. Ya, Al alhamdulillah yang mengakhiri saya ucap terima kasih sungguh-sungguh kusuhnya kepada ustaz Zaihan yang bagi peluang bagi saya untuk uh, muzakarah dan untuk pengalaman dari uh, ustaz Ya, Alhamdulillah yang mengakhiri saya ucap terima kasih. Saya minta maaf kalau ada kekurangan segi cakapan. Ini saya bahasa orang Kamuca. <laughs> Cakap siapa dengan Kamuca saya minta maaf dulu insyaAllah. <laughs> ya, yang mengakhiri saya minta maaf dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Semoga Allah Taala beri selamat dan beri sehat semua kepada muslimin dan muslimat dan kepada penterma-penterma khususnya kepada Yayasan Aifah insyaAllah semoga Allah, Allah Ta'ala memudahkan segala urusannya. Saya mengakhiri wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz so, satu lagi okay, Ustaz. So. Mungkin Ustaz so, boleh sebut sikit uh, ucapan terima kasih itu. Terima kasih uh, kepada para penyumbang, para penderma ni dalam bahasa cam Ustaz. So. Boleh Ustaz so, dalam bahasa cam? Ha, oh, boleh boleh. Ha. Ah. Ya. Yeah. Okey, sila. Ya, Alhamdulillah jang kroy lan makani lekau un pun un gangkong napa gang kong noi tong tamung kurban untuk di matrasah da luhu ta tang pih ni oren hot hot un pun hoki u sikun ore lekau napa Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala pui selamat sok sol tan hou ngak beng kini kiyam ta tan pui hou bun sap selamat dunia tan akhirat insyaallah insyaallah saya faham Allah Subhanahu wa taala tu Ustaz alhamdulillah Tuan-tuan ya, ya. dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah sekalian, uh, kita syukur alhamdulillah kita dapat bersama-sama bersiaran. Dan insyaAllah Allah, uh, sekiranya ada ruang masih kita akan ada lagi sebelum ibadah korban sebelum ibadah korban, kita akan ada akan lagi siri soal bicara nanti insya-Allah. Ya. Uh, dan saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Uh, mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh lagi uh, like uh, kita punya page Yayasan inis Inisiatif Pengangunan dan Kebajikan impact dan juga page ipad uh, share dan insyaAllah kita akan uh, cari masa lagi untuk kita bersama-sama Ustaz Syafi'i untuk uh, sesi ilmu yang seterusnya insyaAllah insya ok itu saja uh, pertemuan kita pada petang ini, uh, terima kasih kepada Ustaz Syafi'i sekali lagi, terima kasih kepada semua uh, dengan itu kita akhiri dengan wabillahi taufiq wa'idayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. <coughs>